Tanya Rakit, hai guys, mertua aku. Kagak men. Banjir, banjir. Air sungai meluap. Rakit bambu dihanyutkan. Tak nak apa tu oleh. Luar biasa airnya. Katarik, katarik. Kacau dulu, kaikat. Ha. Okey, tengok buat kacau dah ni. Langsung dihanyutkan, guys. Alah, hai bahagia kata ni ju. Kamera, kamera. Foto. Foto. Okey, betul oi. Kamu dah gede lah mi. Yang pokok nam dam nam cok trio. Itu tu kau bagi apa cok apa le. Ai dia lah. Airnya sangat banyak sekali, guys. Rakit dihanyutkan. Betul ke meh? Detik-detik dihanyutkan rakit tu eh, duna. Rakit tu eh. Kupar awiu. Detik-detik guna kamera. Bagia kawan tu, bagia. Bunuh kau yang mengacau kacau. Bunuh kau yang mengacau kacau. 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 No, lain tu. Detik, detik penyelamatan rakit hanyut. Kau ni yang hebat, urusan selamat. Kau orang hebat, kau tu adalah hebat. Mana yang apa? Mana yang apa? Mana yang orang tu? Detik, urusan tu mereka tu. Orang hanyut. Yang terakhir mana? Yang terakhir mana? Ya, betul.